selanjutnya. Hang Tuah, stesen pertukaran kelaluan monorail KL. Next station, Hang Tuah, interchange station to KL monorail line. Berikutnya, Chan Sau Lim. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang dan MRT Laluan Putrajaya. Next station, Chan Sau Lim. Interchange station to LRT Ampang Line and MRT Putrajaya Line. Station.
Chan Chao Lin. Passengers to Ampang, please disembark here and proceed to Platform 2A. Thank you.